Adakah anda seorang yang berusia 40 tahun dan nak turunkan berpuluh-puluh kilo berat badan dan anda nak pilih diet yang sesuai dengan anda? Jom saya explain 5 tanda macam mana anda nak tentukan amalan diet anda sekarang serasi ataupun tak dengan diri anda sekarang ni. Nombor 1, sekiranya amalan diet anda menyebabkan anda rasa lapar, susah nak kawal selera makan, stop cepat-cepat, itu bukan diet yang sesuai dengan anda. Nombor 2, sekiranya anda perlu mengeluarkan bajet yang terlampau tinggi untuk membeli bahan-bahan makanan yang fancy-fancy ataupun produk-produk suplemen. Tahukah anda, kalau nak turunkan berat badan sebenarnya tak perlukan bajet yang besar pun. Nombor 3, kiranya amalan diet anda menyebabkan anda rasa lesu tak bermaya sehinggakan semua kerja yang anda nak buat semua pun tak jadi. Nombor 4, sekiranya amalan diet anda tak mendatangkan sebarang progres langsung walaupun dah berbulan-bulan lamanya mengamalkan cara diet tersebut. Dan nombor 5, sekiranya amalan diet anda meningkatkan lagi stres, stop sebabkan stres itu akan menyebabkan progres berat badan anda akan jadi makin lambat. Tapi macam mana nak tentukan amalan diet kita sekarang ni boleh pergi jauh ke tak? Serasi ke tak? Jawapan dia, anda ada dua cara. Pertama, anda boleh try and error semua jenis diet yang anda tahu untuk mengenal pasti keserasian anda dengan diet tersebut. Dan nombor dua, anda juga boleh follow saya sebab saya akan banyak bagi tips berkenaan dengan berdiet supaya akan membantu anda mempercepatkan lagi progres berat badan anda tanpa perlu buang masa. Jangan lupa untuk like video ni. Kemudian komen contoh yang lain selain daripada 5 yang saya bagi tadi.